Yo yo yo, what's up? Jumpa lagi. Okey, apa khabar orang Melaka, orang Malaysia? Ada baik? Okey, kalau baik okey ah. Okey, ini hari lagi satu nasi campur, iaitu nasi campur apa dia? Mixed rice. Mixed rice. Okey, mixed rice. Okey, apa yang ada dekat sini nampak tak kawan-kawan? Ada ayam rendang eh. Yes, ayam rendang. Ayam rendang, kacang buncis. Sayur kacang buncis dengan sambal kerang. Oh my god, kerang lagi. Jangan dia bikin hal lagi. Aduh, now you explain. Steam kangkung. Water spinach. Water spinach. Cockles. Cockles sambal. And rendang chicken. Okay, tak payah lengahkan masa lagi. Jom kita serang sama dia. Yang suami anak buah lagi satu kali eh. Okeylah kawan-kawan, makan eh. All eh, eat lah. Wow. Ni akak pun tak kedukut eh. Pasal harga pun boleh tahan juga. Berapa ni hari punya kos? RM20.50 lah. Tak apa. Macam saya cakap, kalau sedap, bayar berapa lebih pun tak apa. Asalkan puas hati. Betul tak kawan-kawan? Jangan pula makanan tak sedap pasung kau charge mahal. Hey, macam I maybe ni ha, 2 hari lepas ha, dia buat gathering lah eh. Ha, saya tak nak mention mana satu kedai eh. Dari luaran bukan main meletup viral ha, lepas tu ikut tengok pamphlet. Wah, buka main sedap. Sekali order, okay, try it macam ni satu. Lepas tu makan 1-2 gigit je. Lepas tu dah tak boleh cakap apa ha? Adalah ha? Jangan macam tu lah ha? Kau letak barang gambar bukan main nampak lawa. Lepas tu makan hancur. Harga pun potong leher tau. Boleh cabut terus punya. Apa nak diviralkan tak tahulah kedai ni. Aduh. Agak-agak lah eh. Akak punya kerang cute-cute ke cici? Apa? Kerang dia nampak tak? Jauh. Ada ikan bilis. Jauh kan aku tak letak. Hai. Cili dia naik. Ah, tipu mana? Apa? Memang cili naik. Naik mana? Hidung ah. Cek, cakaplah kau ingat cili naik pedas. So dia sedap. Mai. Cili dia. Hai. Ada ATM? Kau letak. Tisu. Oh, pedas saja. Oh, cili dia. Nana. Oh, tapi sedap eh, kawan-kawan. You all boleh try. Oh. Mai. Hmm.
Rendang lah. Biasa rendang kalau bawa ahli dia ada rasa macam basi sikit tau. Walaupun you panaskan, rasa macam basi-basi sikit. Tapi ini fresh. Takkan tak ada pedas mah asal. Pedas sikit lah. Nampak ada main temerang tadi. Mana ada pedas? Sikit-sikit. 1%. No, 1% lah. 2% lah dek. Dia slow naik. Ini kawan-kawan, ayam dah boleh tahan. Kasar . Kasar ayam dia. Rendang dia manis. Jangan cuba tau. Jangan tak cuba. Rugi. Mana yang pernah cuba kedai ni, kita tak boleh cakap apa-apa lah. Yang belum cuba kan. Apa? Ikut tekak ya? Ikut tekak. Jangan tengok tekak ah, ikut tekak. Apa? Ikut tekak ya. Tak habis-habis dengan kerang ayu ni. Enggak ada kerang, ada kukus. Kerang rebus, kerang sambal. Ini dua saja buka. Kerang separuh mentah pun sedap. Cucau. Itu kuah apalah, cili padi dia. Saya kena kakak dia pun sedap dia. Tak ada apa sayang, makan. Sweet uncle. Slow pick up, minus. Nasib baik anak buah. Kau bukan? Macam-macam perkataan semua akan keluar. Sudah kena dah. Setiap hari pekak telinga. Masuk keluar. Correct right? Correct, you know what? Suppose I talk in Malay, you in English. Never mind lah. Once in a while. Okay guys, finish lah. Live chicken.
gigit kan telan ni ni. Macam gula, gula sawah. Mestilah gigit. Orang kunyah jangan gigit cepat. Yang ni, hang ni, slow. Too fast. Majikan. Finish, huh? I'm the winner. Terkejut anjat je. Okay. Okay, guys. I hope you all enjoy this video. Okay. Don't forget. Like, subscribe, and share. Why? Tell loud. Like, share, and subscribe. Yeah. What's up? Peace, yo. Jumpa lagi. See next video. Bye. Talk.